sikat dito. Kasili ba, kasili? Sa ilang spot ito. Dua. Ada go. Maka sawah guru nak. Oh, di pekita lah petang tadi, Cuk. Pagbalik suka dia, yung pekita dia, Cuk. Ada dia, oh. Nalak na, lagu ni. Video ni makan? Hmm. Ah, ikut dia. Dah. Wei. Tak ada ni. Dua ke dua? Dua. Isteri aku kau on. Dia nak kaya bukti, dia nak kaya bukti naik ulang. Hahaha, kini anak saya tengok tangguh bang kita lah kok. Dugul? Bisa. Lepis? Dakok je bayi. Wow. Oh, dakok no. Dina lah kadakok na dio. Entago. Logot. Yan guys, huli guys oh. Ayan. Grabe, ang galing. Dakok no. Si kidaw sa dre. Dito ko kon, dire lang dakok. Yan guys, oh, ayan. Oh, ahas. Ah, pwede yung kayo, ah. Dapplis rin yun? Hmm? Dapplis lang. Hmm. Ang patya? Hindi tayo tuma. Yan guys, si... Yan? Mana sih baru? Lewat mana? Jangan jangan, tak saya bintang lagi, nak bintang, dia nak bintang kau buat. Kami simak nak. Oh, takut lagi. Singan tau. Ha? Wow. Ah, wadak deh no, nak cintru no. Oh, ini saya boleh baik. Nga-nga-nga kau jauh. Yang guys. Murah gini sekadar kan, segaran tu ni. Mau ni aku makuha ngun ini. Aku no. Ada yang sebab, yan. Makuha nak minum pulak.